Pada hari ini, dengan kekuatan seramai 3,439 orang anggota yang kita bekas tangkap daripada pejabat, daripada Jim Wilayah, Jim Selangor, Jim Perak, Jim Negeri Sembilan juga terlibat, kita telah mengadakan satu operasi besar-besaran di kawasan yang dikatakan terlalu ramai warga asing. Warga asing ni ada warga asing tanpa izin, ada warga asing dengan izin, iaitu yang ada dokumen perdana yang sah, dokumen-dokumen yang lain, pas-pas tertentu yang sah. Tetapi dalam pemeriksaan kita tadi, kita nampak memang ramai lagi warga asing tanpa izin yang ataupun yang telah menyalahgunakan pas. Untuk menjadi pendatang asing tanpa izin, kadang-kadang mudah. Hari ini sebagai pelancong, kalau dengan visa mereka yang tertentu, dengan tempoh-tempoh tertentu, kalau duduk lebih masa, mereka jadi parti. Pelajar yang kita nampak tadi sepatutnya belajar di institusi tetapi bekerja di gedung-gedung perniagaan atau permis-permis perniagaan. Itu juga merupakan parti kerana menjalankan pas. Ada yang telah tamat tempoh. Bukan setakat itu, majikan-majikan yang masih lagi menggajikan pendatang asing tanpa izin, maka kita ambil tindakan terhadap majikan yang rata-ratanya orang tempatan, yang saya selalu sebutkan sebagai berlaku kedegilan pada warga tempatan yang menjadi majikan yang menggajikan pendatang asing tanpa izin.